Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam taslima. Yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, Perdana Menteri Malaysia. Yang berhormat Datuk Seri Rina binti Muhammad Harun, Menteri Pembangunan Buah Bandar. Tan Sri Muhammad Azman bin Yahya, Ketua Eksekutif Simpani Life Pilihan Mahat. Datuk Syed Hussein Al-Junid, Pengerusi Media Perumah Berhad. Puan Hadra Banu binti Osman, ibu saya yang dikasihi. Tan Sri, Tan Sri, Puan Sri, Puan Sri, Datuk Sri, Datuk Sri, Datin Sri, Datin Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Tuan-Tuan dan Puan-Puan serta para media dan hadirin yang sangat dikasihi. Selamat datang kepada yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri Malaysia, kerana sudi hadir pada majlis petang ini. Ini berfungsi sejarah di sebalik pembukaan Jenderal Langkawi ini. Sebenarnya idea pembukaan Jenderal Langkawi ini disarankan oleh yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir sendiri. Beberapa tahun lepas, saya pertanyakan kepada sahabat saya, boleh saya nak jumpa dengan Tun Dr. Mahathir? Beliau kata, okey, saya boleh arrangekan perjumpaan di Club Sultan Sulaiman. That was the first time I met Tun and I introduced myself. And Tun kata, tak pernah dengar pun nama Jeka. Saya kata, saya membuka mana Jeka yang saya katakan kita jual kain macam-macam, Tun kena datang tengok sebagainya. Tun pun datang. Waktu tu saya tak ada dekat kedai. Saya pergi majlis di NSTP punya open house. Jadi saya sampai di kedai, saya tengok ada rider ramai. Saya tanya, siapa datang? Dia kata, Tun, Tun Dr. Mahathir. Saya pun lari ke atas, jumpa Tun dekat tingkat 2. Saya cium tangan, dia, Tun, saya minta maaf, saya tak dapat sambut Tun. Waktu itu saya tak ada, Tun kata, tak apa. Tun pun pusing tengok. I spend almost 2 hours dengan Tun. Banyak benda saya tanya dan saya berbual dengan Tun, dan Tun bagi saya banyak nasihat. Dan selepas itu, Tun datang beberapa kali. Tun juga introduce kawan-kawan Tun. Tun juga bawa Tun Dr. Siti sekali untuk shopping. Alhamdulillah, saya rasa bangga. Itu apa saya perlukan, kita hari ini saya pun rasa saya perlu menolak langkah kita di Langkawi, kerana Langkawi semakin pesat membangun. Dan hari ini saya bertanya dengan sahabat saya, Tan Sri Ahmad Yahya, bro, do you have any space? Dia kata, just nice, baru tender keluar, memang ada kosong. So saya kata, saya kena pergi immediately, saya terus. Saya pergi Tun waktu Haiti di Istana Negara. Saya kata, Tun, saya dah dapat tempat, saya akan buka dalam masa 2 bulan. Tun kata, boleh ke? Saya kata, insyaAllah Tun, I will do my level best, please pray for me. Tun kata, insyaAllah. So alhamdulillah, kita berjaya menyiapkan gedung Jekyll di sini kurang daripada 2 bulan. Dan person behind it, adik saya, Datuk Nizam, dia in charge daripada renovation to about 1.5 month, replenish of stock, transportation about 1 week, susun barang dalam 3 hari saja, sebab nak kejarkan cuti sekolah main pasal. Jadi kita betul-betul all out, make sure that everything intact dan berjaya dan dapat reach target kita. So itu matlamat saya, supaya kita tidak miss the cuti sekolah. Izinkan saya cerita sikit tentang latar belakang Jekyll. Ramai yang mungkin tak tahu apa tu Jekyll. Sebenarnya Jekyll tu nama ayah saya, Muhammad Jakir bin Ahmad. Perniagaan ini dimulakan pada tahun 1983 di Muar. Kedai kecil jual kapet 10x10. Waktu tu saya sekolah darjah 3 dan 4. Saya pun pergi half day tolong dia, pasal bekerja seorang. Jadi saya kadang-kadang bantu sebab nak makan sebagainya, saya bantulah. Niat saya adalah untuk memastikan bahawa orang Melayu kita dapat tunjuk ajar dalam perniagaan. Dan kita lahirkan 15 franchise, mereka telah berjaya membayar hutang dengan PMB less than 3 years.
I say, hey, jangan hutang, bayar. Kita bayar, jangan hutang. Kita tak nak hutang, susah. So, tak ada hutang. Kita tahu PMP was shock. Dia bukan nak bagi ni 10 million. Saya kata, jangan ambil. You ambil, you beli kad dengan orang. So, kita ada duit, kita beli cash. Bila beli cash, dapat murah, jual murah. People are happy, customer happy, semua happy. Tak ada headache kan? So, alhamdulillah, ini semua saya belajar daripada ayah saya. Sebab apabila kita mengalami kesukaran, ayah saya beri macam-macam nasihat kat saya. Saya juga ingin ucapkan hutang terima kasih kepada Tuan Johari Muhammad Lazim dari Jabatan Bomba Langkawi, Tuan Haji Arum, Pegawai Daerah Langkawi. Tidak lengkap kita saya tidak mengucapkan terima kasih kepada sahabat baik saya, iaitu Tuan Rumah Tan Sri Azman Yahya, pemilik Langkawi Fairmont ini, dan juga General Manager iaitu Tuan Haji Nordin yang banyak membantu, yang memberi kita green lane untuk buat renovation. Tanpa mereka saya tak dapat siapkan begitu segera, kerana saya selalu berpandukan kepada teamwork. You know, we need to have teamwork that only can be successful. Memetik kata-kata dari Steve Jobs, great things in business are never done by one person, they are done by a team of people. So, to big round of applause to everybody, especially to my cawangan-cawangan Jekyll yang dah beroperasi dengan Jekyll selama 15 tahun. Tanpa mereka, Jekyll takkan berada seperti apa yang kita ada hari ini. Mereka banyak membantu dalam meluaskan empire Jekyll. So, saya ucapkan banyak terima kasih kepada Tuan Haji Nazaruddin, Tuan Haji Suhaimi, Tuan Haji Zainul. Untuk pengetahuan Tuan, Tuan Haji Zainul adalah franchise holder untuk Jekyll Langkawi. Beliau ada Alostar satu, di sini satu. And kepada Puan Amy daripada Bazar Ipoh, Puan Zainura dan Tuan Tuan daripada Melaka, daripada Sabah, Tuan Haji Amran, Tuan Haji Salim daripada Kelantan. Everyone are here. So, alhamdulillah, saya rasa very blessed and I feel honoured Tuan Sudi datang merasmikan, dan ini akan menjadi dalam sejarah dan lipatan keluarga kami. Kami tak akan lupakan negarawan yang ulung datang rasmikan gedung Jekyll Langkawi. Umpama Tun telah merasmikan seluruh cawangan Jekyll seluruh Malaysia, kerana itu belum pernah dirasmikan oleh mana-mana pemimpin negara. So, sekian terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.